Abdul Wahab, Abdul Wahib, Abdul Wahub, yang agak-agak dengan nama Rafidah, Hamidah, Rafidah, Kasidah, Jalanah. Jadi kita nak zahirkan rasa kesyukuran kita kepada Allah SWT. Rasa terima kasih kepada Nabi SAW. Tiap kali yang jadi, tiap kali datang 12 sebab awal, kita sambut hari kelahiran Nabi SAW, kita sambut dengan meriah. Ini kita masjid, kita masjid kampung ni, takat yang kita mampu lah tuan. Kalau masjid besar-besar tuan-tuan, dia pun panggil hakim tuan-tuan, ceramah. Ada qasidah lagi tuan-tuan. Oh, asyarakat. Power. Man, penuh masjid ni. Semua pakai putih belaka tuan-tuan. Tak ada macam kita lagi pakai belang-belang. Saya je seorang pakai jubah putih tuan-tuan. Kali macam-macam tuan-tuan. Ada merah, ada biru, ada hijau, ada kuning. Macam-macam kan. Sebaik saya tak beritahu dengan penganjur. Saya lah, ceramah saya yang datang semua baju putih. Apa pula aku ceramah? Dan macam tu pakai putih nak mati. Ceramah pakai putih je lah. Bukan itu, tapi baju putih, jubah putih ini adalah pakaian kesukaan Nabi SAW. Nabi suka berpakaian putih. Nabi suka berpakaian putih. Kenapa tuan-tuan? Putih itu akan mengingatkan kita kepada mati. Kita mati nanti dikapankan dengan kain kapan kelapa kah? Kelapa, kalau merah, kalau biru, ke kalau batik-batik, kalau putih tak boleh. Datuk Nabi SAW suka berpakaian putih, soban pun putih. Ini lagi satu soban tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau kita tak pakai soban tak apa. Saya sendiri malam ni pun tak pakai soban. Tak ada masalah. Soban ni sunat dipakai, nama pun sunat. Bila beramal dengan sunat Nabi seperti memakai soban ini, pahalanya cukup banyak. Man amila bi sunnati ayna fasalimu mani balahu ajumi adishani. Siapa yang mengamalkan sunnahku pada ketika berlaku kerosakan dalam umatku, maka bagi dia pahala 100 orang mati syahid. Tak payah pergi ke IS tuan-tuan. Boleh pula pergi kata, kenapa dia tanya, bila tanya kenapa saudara meninggalkan Malaysia dan pergi ke IS. Pihak kita soal siasat mereka ni, kita sempat tangkap di KLIA, kita bawa dan kita soal siasat. Bila kita tanya tuan-tuan, tanya pada demo-demo ni, demo-demo ni, kenapa saudara meninggalkan Malaysia dan nak ke IS? Apa sebab? Kerana di sanalah negara Islam yang sebenar. Malaysia ini negara tak pior. Tengok tuan-tuan, dia kata negara tak pior. Kalau negara tak pior, masjid-masjid tak naik tuan-tuan. Cuba tengok di negara-negara seperti Amerika, seperti di Eropah, masjid ada ke macam kita di tiap-tiap tempat masjid tuan. Kadang-kadang rumah kedai itu jadi masjid tuan. Rumah kedai dibeli atau disewa, kemudian dijadikan masjid dan pusat Islam. Itu di negara-negara barat. Kita di Malaysia ni masjid berpuluh-puluh ribu. Dalam Malaysia boleh pula kata Malaysia ni darul kufur, negara kafir. IS itu negara Islam. Ada pemikiran sosial itu, pemikiran sosial nak berjuang, nak berjihad di IS. Konon-konon dia kalau mati dapat mati syahid. Tuan-tuan, tak perlu kan tuan? Kenapa orang-orang IS, kenapa tentera IS tak mau tawar Israel sekarang? Yang pergi tawar dengan Islam lain, kau pergi lah tawar Israel tu. Kalau kamu rasa kamu hebat, pergi tawar Israel tu sekarang. Yang Israel bully orang Palestin, bully orang Gaza. Mereka kerja dengan orang Palestin sesuka hati mereka. IS ada ambil apa-apa tindakan pun. Sepatutnya pergi dah serang Israel tu.
yang pergi ambil negara Islam pokok, pergi ambil Iraq dan Syria pokok. Ini dia fahaman sosam tuan-tuan. Yang antara dia tuan-tuan, fahaman sosam ini macam saya kata tadi, berkenaan dengan serban. Dia kata serban ini bukan sunnah Nabi. Serban ini kalau kira nak kira sunnah, Abu Jahal pakai serban. Astagfirullahaladzim. Saya bantai balik lagi. Saya kata, kalau saya kata Tuan Muntad, Tuan Mahal, jawab kata, sebab Tuan sudah merosakkan akidah Tuan, ya? Menghina Nabi SAW dengan kata-kata seperti itu. Tuan-tuan menyerupakan serban Nabi dengan serban Abu Jahal. Tuan-tuan tak rasa ke kata-kata Tuhan itu menghina Nabi SAW, menyakiti Nabi SAW? Tuan-tuan tak rasa ke begitu? Saya jawab je tu lah besok. Tuan-tuan boleh beza tak serban Abu Jahal ke serban Nabi? Nabi serban kalau putih ke tuan? Kalau putih macam Syekh Nuruddin Bajari, serban putih macam tu. Kadang-kadang Nabi pakai serban hijau macam serban Arkaf. Ya, Arkaf tu dia pakai serban hijau tu sebab ikut sunnah Nabi ya tu. Pak Nabi ada kala pakai serban kala hijau. Kadang-kadang Nabi SAW berperang, Nabi pakai serban kala hitam. Tak mana yang kata serban Nabi sama pada serban Abu Jahal. Serban Abu Jahal tu kain tu kain sutera. Serban Abu Jahal dibuat daripada ikat menggunakan kain sutera. Sutera ini haram untuk kaum lelaki. Mana datangnya Nabi SAW punya serban sama pada serban jahat? Mana dia? Kemudian ada kiasan-kiasan daripada emas, intan, berlian, benda-benda perhiasan perempuan. Jadi tak mana yang sama serban Nabi dengan serban Abu Jahal? Jelaslah serban Nabi itu sunnah, namanya imamah, sunnah Nabi. Kalau kita beramal dengan sunnah Nabi pada waktu-waktu umat Islam dalam keadaan seperti sekarang ini, tiap-tiap kita akan dapat pahala 100 korang mati syahid. Tapi sunnah Nabi bukan sedangkan serban saja, banyak sunnah Nabi. Sunnah Nabi banyak ke tuan? Bukannya sedangkan serban, tak jumpa tak. Serban Nabi, Nabi apa-apa buat, baca bismillah. Nak mula bertarung di medan bersama isteri tercinta pun baca bismillah. Kita ni dah malam pertama dah jadi imam. Isteri pun takut tengok. Ya Allah, takut tengok. Macam imam malam isteri malam pertama. Isteri pun takut. Macam ni pun trauma. Sebulan tak sama, sebulan tidur bilik lain. Kenapa? Takut suami malam pertama jadi macam ini. Mana tak takut? Tak ikut Nabi macam tu. Nabi bagi salam, assalamualaikum. Senyum. Banyak sunnah Nabi. Nabi ni banyak senyum tuan-tuan. Ya. Tak cukup dengan nasyid yang tak kilau pun suruh senyum. Senyumlah wahai cemek boleh. Yang tak kilau suruh senyum. Dah cemek boleh tu masam, kekuyuk. Yang tak kilau suruh senyum, senyumlah cemek boleh senyum. Tak cukup dengan itu rehat pun suruh senyum juga. Senyumlah. Ketika baca Quran pun kita akan senyum. Tak percaya? Tak percaya ya? Ha, saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Kalau sinat